Malaysia telah mensasarkan 50% rakyatnya membudayakan sukan menjelang tahun 2020 dengan menjadikan keterlibatan dalam melakukan aktiviti sukan, senaman dan rekreasi aktif sekurang-kurangnya satu kali sebulan dalam tempoh 3 bulan berturut-turut. Sasaran ini ditetapkan untuk memastikan kesejahteraan hidup rakyat di samping mensasarkan Malaysia sebagai sebuah negara sukan. Hala tuju ini didokong oleh Kementerian Belia dan Sukan melalui pelbagai inisiatif berpandukan Dasar Sukan Negara 2009, DSN 2009 dan Pelan Strategik Kementerian Belia dan Sukan KBS 2016 ke 2020. Sudah tiba masanya gaya hidup aktif dan cergas menjadi amalan dalam kehidupan kita seharian. Keterlibatan dalam melakukan aktiviti sukan, senaman dan rekreasi aktif merupakan elemen penting dalam melahirkan masyarakat yang berbudaya sukan, namun budaya sukan lebih daripada itu. Ianya bermula dari peringkat pembudayaan sukan, di mana usaha itu perlu digerakkan secara bersepadu oleh pelbagai pihak. Apabila masyarakat telah berbudaya sukan, mereka melakukan aktiviti sukan, senaman dan rekreasi aktif atas inisiatif sendiri. Sekiranya amalan bersukan ini disokong dengan satu ekosistem yang lengkap, maka ia seterusnya akan membentuk budaya sukan. Budaya sukan wujud apabila aktiviti sukan, senaman dan rekreasi aktif telah menjadi gaya hidup yang disokong oleh ekosistem seperti fasiliti sukan, perbelanjaan, kecintaan sukan dan kesukarelaan sukan. Apabila elemen-elemen ini berintegrasi antara satu sama lain, maka terbentuklah budaya sukan yang akan memacu Malaysia menjadi sebuah negara sukan. Satu kajian yang komprehensif dan empirikal perlu dilaksanakan bagi mengukur pencapaian Malaysia sebagai sebuah negara sukan. Lantaran itu, Kementerian Belia dan Sukan KBS melalui Institut Penyelidikan Pembangunan Belia Malaysia IRIS yang disokong oleh pihak Unit Perancang Ekonomi EPU buat julung kalinya telah membangunkan Indeks Budaya Sukan Malaysia pada tahun 2018. Ia merupakan satu dokumen komprehensif yang melaporkan data dan statistik berhubung pencapaian budaya sukan di Malaysia. Dokumen ini dibangun berdasarkan hasil dapatan kajian secara empirikal dalam konteks Malaysia. Berbeza dengan Singapore Sports Index Participation Trends 2015, Malaysia mengukur budaya sukan berdasarkan 5 domain dan 8 indikator. Domain penglibatan merujuk kepada skor penyertaan atau kesanggupan mengambil bahagian dalam aktiviti sukan, senaman atau rekreasi aktif. Domain kecintaan sukan pula merujuk kepada rasa cinta dan kesanggupan dalam melakukan perkara-perkara berkaitan sukan, senaman dan rekreasi aktif. Manakala domain kesukarelaan merujuk kepada penajaan dan khidmat sukarela dalam aktiviti sukan, senaman dan rekreasi aktif. Domain fasiliti pula merujuk kepada ketersediaan, kebolehcapaian, keselamatan, kesesuaian dan kefungsian fasiliti sukan dalam kalangan masyarakat. Terakhir ialah domain perbelanjaan yang merujuk kepada barangan atau perkhidmatan berkaitan aktiviti sukan, senaman atau rekreasi aktif. Seramai 8,007 responden berumur 13 tahun dan ke atas telah terlibat dalam kajian ini mewakili pelbagai etnik, jantina dan lokaliti tempat tinggal. Indeks ini menjadi penanda aras mengukur pencapaian budaya sukan rakyat Malaysia. Tren budaya sukan dalam kalangan rakyat Malaysia dapat dikenal pasti. Pembentukan pelan tindakan bagi meningkatkan budaya sukan rakyat Malaysia boleh digerakkan. Perancangan pelbagai inisiatif budaya sukan di Malaysia boleh diperkukuh berasaskan data empirikal. Dengan adanya Indeks Budaya Sukan ini, Malaysia menjadi negara pertama yang mempunyai mekanisme pengukuran pencapaian budaya sukan. Layari www.iyres.gov.my untuk memuat turun dokumen Indeks Budaya Sukan Malaysia secara percuma.